yang terkenal ialah syair yang dibacakan tadi dan dikatakan ma sa'al Allah biha hajatan ila abahu liya apabila Ibn Jihya menyatakan bahawa bila dia berdoa kepada Allah dengan membaca syair itu Allah pernah mustajabkan doa beliau syair itu berbunyi ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u wahai Tuhan Wahai Allah yang melihat Apa yang terkandung dalam hati setiap manusia Dan mendengar uh, Isi kandungan hati manusia Antal mu'addu li kulli ma Engkau adalah Tempat kami bergantung Engkau adalah tempat kami uh, Yang yang kami bersedia Dalam semua perkara yang diharapkan Yang ditakuti Kami bergantung kepada engkau Ya man yurajja li syada'id kulliha wa ya Allah Tuhan tempat kami mengharapkan ketika kami berhadapan dengan pelbagai kesusahan dan, dan ketika kami berhadapan dengan seluruh kesusahan hanya engkau tempat kami berharap dan bergantung Ya man al wal wa ya Allah kepada nya engkau lah kami mengadu dan kami menuju ketika berhadapan dengan kesulitan ya man khazain mulkihi fil qawli wa ya Allah yang sepenuhandaraan kerajaannya hanya terkandung dalam perkataan kun jadilah kun fayakun, kun kun nun kurniakan kepada kami kurniaan yang terbaik fa innal khaira indaka ajma'u sesungguhnya kebaikan itu semuanya ada di sisimu Mali siwa faqri ilaika wasilatun Tidak ada bagiku selain kefakiranku dan aku yang amat berhajat kepada engkau lah Hajatku kepada engkau merupakan satu perantaraan Satu jambatan Untuk Fabilif tiqari ilai tafakri adfa'u Dengan sifat aku beramat berhajat kepada engkau Aku menuju kepadaMu. engkau Mali siwa qar'i di babi in radat tafakri ya ba'ayu babin akra'u tidak ada bagiku melainkan aku hanya mengetuk pintumu. Jika engkau menolak permohonanku kau pintu mana lagi lah yang aku akan boleh ketuk wa man alladhi ad'u wa ahtifu bismihi engkau adalah Tuhan yang bila aku berdoa dan aku menyebut namanya in kana fadluka an faqirika yunna bahawa engkau tidak akan menolak kepakiranku hasil majlis dan tak kekannya ta'asian tak mungkin engkau mengecewakan menjadikan orang yang terhakak itu berputus asa Al-Fadlu Ajzalu Al-Mawahib awsau Pemberianmu adalah banyak Dan anugerah anugerahmu amatlah luas Sama salatu ala nabi wa alihi khairil anami wa alihi Yustashfa'u Kemudian salawat dan salam kepada Nabi Salam kepada Nabi Salam kepada Nabi Salam kepada sebagai makhluk Sebagai manusia Dan baginda merupakan Rasul yang kita memohon syafaat baginda Contoh-contoh secara ringkas Dan sebagainya kita dengar Tentu dibaca dan ditulis di dinding dekat dengan makam baginda tadi Beliau mempelajari ilmu kiraat Beliau mengambil ilmu dari Ibn Al-Qadi Arabi pengarang kitab Al-Quran Masalah seorang ulama besar dalam mazal maliki Beliau pakar dalam bahasa Arab Dalam bahasa Asar Dalam sejarah Dan disebabkan berlaku apabila seorang lelaki datang ke majlis beliau orang awam lalu dia tanya dia tanya Imam Suhaidi wahai guru alim faqihul imam wahai imam Suhaidi wahai engkau beri aku dalil syar'ian pada an Allah taala la yuṣafu al-jihah wa la yuḥaddad biha saya nak tahu satu dalil bahawa Allah taala tidak mempunyai arah tak duduk di atas, tak duduk di bawah Itu tak duduk atas langit Mana dalil dah Maka kata Imam Suhaili Dalilnya ialah hadis yang berbunyi La tufadziluni ala Yunus ibn Matta Jangan kamu semua mengelebihkan aku ke atas Nabi Yunus Lelaki tu kata saya tak faham apa Pengajaran daripada hadis yang tuan baca La ilu ila'a'rifu wajah dalil bin hadat dalil dan orang yang menghadir majlis itu pun semua tak faham Lalu Ditanyalah Kepada beliau Lalu beliau jelaskan bahawa Maksud hadis itu ialah uh, Orang yang menyatakan Allah Ta'ala Dua Ta'ala Dia kata pasal Nabi Muhammad Salam salam malam Isra Mi'raj naik tahan naik tahan Allah Taala berkata lagi, kalau Nabi Muhammad naik Bersembang bercakap dengan Allah di langit nah, Ulama kita kata tu tempat Rasulullah bersembang Tapi Allah Ta'ala tidak duduk di situ Jadi tata oleh Imam Suhaili Allah Ta'ala telah memperisrakan Nabi Muhammad Ke atas pada langit yang ketujuh Sehingga mendengar bunyi Suara Al-Aqlam Suara Pen yang pena yang menulis Dalam masa yang sama Nabi Yunus Alaihi Wasallam telah ditelan oleh ikan. Nabi Yunus juga berdoa dan bercakap kepada Allah. Allah tidak hina antara semua hal yang kita buat Apakah percakapan cakap Nabi Muhammad dengan Allah di atas di atas langit memulakan Allah Taala pada atas langit dan cakapnya Nabi Yunus dengan Allah dengan Allah Taala dalam pohon ikan. Maka Allah Taala tuan berlangit masuk dalam pohon ikan. Ha, dan abang kata yang duduk di tempat itu ketika berbual dengan Allah ialah Nabi dan Rasul itu sendiri. Adapun Allah Taala tidak bertempat dan tidak berhajat kepada tempat, sebagaimana makhluk yang berhajat kepada tempat. Um, maka itulah pengajaran daripada hadis yang dipetik oleh Imam Suhaidi. Dan Imam Suhaidi kata mengatakan dinyatakan, Allah Taala la yutqarbu ilaihi bil ajram wa la wal ajsam inna yutqarbu ilaihi bi salih amal kita mendekatkan diri kepada Allah dengan melakukan amal yang saleh, bukan mendekat diri kepada Allah dengan hati jasad kita pergi dekat dengan jasad Allah dengan zat Allah Taala. itu di antara cerita Imam As-Suhaidi rahimahullah taala, seorang ulama ahli sunnah wal jamaah yang menyatakan Allah Taala tidak bertempat, tidak duduk di atas arah sebagaimana dakwaan sebahagian yang lain dilahirkan di satu tempat kampung nama dia Malakah Dia dinamakan Suhail Suhail ni nama bintang Nama bintang Di Dan Beliau meninggal pada tahun 581 Hijrah Dan beliau ni Di mana disebut ini Datuk kita Beliau dulunya seorang yang buta boleh hidup selama 72 tahun uh, Suhail adalah satu bintang yang dilihat di Iraq nampak uh, dia di Iraq, nampak dia di Khurasan tak nampak uh, itu dikatakan bintang Suhail maka daripada itu dah gelar beliau Ibn nama beliau Amt Rahman ayah uh, beliau nama Al-Khatib dilahirkan di Madinah Malakah meninggal dunia di Marrakesh pada hari Khamis dan dikumumikan berlaku Zuhur pada 26 hari bulan Syamban tahun 581 Hijrah. Jadi kalau orang baca kitab al Sahih Bukhari, tentu yang terkenal dalam bidang Sahih Bukhari itu syarah yang paling terkenal ialah Fathul Bari. Kalau orang baca Sahih Muslim, syarah yang paling terkenal ialah Syarah Nawawi walaupun banyak syarah-syarah lain. Maka kalau orang tu belajar bab sirah, bab sirah Maka sirah yang paling terkenal Walaupun ada kita kira sirah yang lain Ialah sirah Ibn Hisham Dan sirah Ibn Hisham ni bahasanya tinggi Syah-syah ada banyak Nak mempermudahkan faham sirah, sirah Ibn Hisham ni Ada lahir seorang ulama di Maghribi ini Nama dia Imam Suhaili Dia mengarang kita nama Rabi Unuf Cetakan lama empat jilid Cetakan baru sikit tujuh jilid Nama dia Rabi Unuf Syarah syar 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 kepada sirah Ibn Hisham Alhamdulillah kita telah menjarahi beliau seperti mana saya sebutkan bahawa menjarahi kubur orang-orang yang baik itu adalah uh, disunahkan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah di ajli tabarruk wal i'tibar dan tadi ada uh, cik kita tanya berkenaan dengan ziarah uh, kubur ni boleh atau tidak ulama menyatakan ziarah kubur Nabi Muhammad SAW ini semua dituntut yang kata pendapat boleh tak boleh itu kubur orang awam tapi kubur Rasulullah semua orang muslimin muslimat yang pergi ke Madinah dituntut dan disunatkan ziarah Rasulullah SAW sunat muakkadah sunat muakkad kita lelaki dan perempuan bila pergi Madinah kita ziarah kubur Rasulullah bagi salam kat Rasulullah jadi sebagaimana kita ziarah kubur Rasulullah itu dituntut kepada semua lelaki dan perempuan maka ziarah kubur para salihin para wali Allah mudah-mudahan dia juga salah satu daripada perkara yang elok Mudah-mudahan dengan kita Ziarah kuah orang yang Berkat mereka kita pulang Menjadi lebih baik daripada sebelum ini Indah tikir salih rahman Kalau kita baca dalam kitab fiqah Mu'nil muhtaj Karangan Khatib Syarbini rahimahullah Dia kata sebelum saya karang kitab Mu'nil muhtaj Pak Jilin ini Syarah kuil min haji talibin Saya pi ziarah Imam Syafi'i Saya semayang sunat berakaan Ketika buang Imam Syafi'i Saya berdoa kepada Allah saya balik Allah bagi kepada dia ilham Sehingga dia boleh menjadi pengarang kepada kitab besar Di Antara kitab rujukan utama dalam mazhab syafi'i Namanya Murnil Muhtaj Dicerita dalam penawalan Murnil Muhtaj Bagaimana dia ziarah Kubur Imam Syafi'i Dan berdoa dan semayang Sunat dua rakaat Dekat kubur Imam Syafi'i Sehingga Allah bagi ilham kepada dia Boleh mengarang kitab yang Amat terkenal seluruh dunia Namanya Murnil Muhtaj Syarah kepada Milhajah jatuh. Jika kita main ziarah kubur Zimbabwe ni Kita doa Apa-apa doa yang kita hajati Mudah-mudahan Allah mustajamkan Kalau doa di sisi kubur orang-orang yang baik Dan kita pulang lebih baik Daripada sebelum kita datang ha, Cuma yang terbaiknya Ialah kubur Rasulullah Diringi dengan kubur para sahabat Umat hati mu'min dan sebagainya Kemudian diiringi oleh Kubur orang-orang yang salih Semua dunia Dan Alhamdulillah Kita menuju ke satu lagi kubur Yang kita sebutkan tadi Iaitu Imam Khadiriyah salah seorang ulama besar di Marrakesh dan kitabnya disenaraikan yang saya baca ni ada 20 jenis kitab kitab yang paling terkenal ialah syifa bi Huquq al-Mustafa syarah dia yang agak besar nama dia Nasimur al-Riyad syifa uh, kitab cetakan lama 4 jilid cetakan baru 7 jilid syarahnya lagi uh, karangan Imam Mulla Ali Al-Qari 2 jilid buat syarah syifa yang kau ada syarah syifa yang dikang dan ditakip dan syarah syifa jadi syarah syifa mana kesembuhan hospital dia punya mustajfa tempat mencari kesembuhan jadi orang yang bermasalah masalah penyakit uh, dulu dulu ni pun baca kitab syifa dengan berkat nama syifa itu menyembuhkan penyakit mereka Syed Muhammad bin Ali bin Al-Maliki rahimahullah dia kata ada orang bila sakit Baca kitab syifa doa dengan berkat nama kitab Mesti sendiri mudah Allah sembuhkan penyakit Kalau Allah makbulkan Ada orang berkat dengan berkat kita Suhaib Bukhari baca Suhaib Bukhari Ngaji Suhai Bukhari Dengan berkat Suhaib Bukhari Doa bagi sembuh Bagi hilang masalah Begitu juga kita syifa Dengan nama di sini pun as Syifa as Syifa mana kesembuhan Ataupun penawar Ataupun ubat Dalam Quran ada enam ayat Nama ayat itu syifa Maka daripada ayat itu syifa itu daripada perkataan syifa itu diberikan salah satu kitab yang terkenal syifa Huquq Mustafa. Syifa memperkenalkan kewajipan-kewajipan kita sebagai umat kepada Nabi besar Muhammad SAW yang di, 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 dibahagikan kepada empat tajuk besar yang saya sebutkan tadi. Empat tajuk besar itu pun habis beratusan muka syarah dan lain-lain banyak. Maka di antara kitab yang banyak berkat dan terkenal yang dipelajari tentang kemuliaan tentang azim qadrihi sallallahu tentang hebatnya kedudukan Nabi SAW ialah kitab asy Di zaman kebelakangan ini ada seorang ulama lagi nama dia nama dia Khalil, Dr. Khalil. Dia orang dia meninggal dia mengajar di Madinah. Dia meninggal setahun lebih lah. Dia jual karang satu kitab 100 lebih seratus, satu tentang bukti-bukti keagungan dan kebesaran kemuliaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu Allah anugerahkan kepada beliau, beliau meninggal di Madinah, dikebumikan di Bakat berdekatan dengan Sayyidina Ibrahim anak lelaki Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. itu seorang ulama yang begitu mengambil berat tentang kemuliaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga dia pamerkan kepada masyarakat betapa hebatnya Rasulullah dengan dalil-dalil yang kukuh sehingga hadiah kepada beliau Allah takdirkan Beliau dikebumikan Bukan sahaja di belakang Bahkan berdekatan dengan Anak Nabi SAW Jadi ini antara kitab yang Bila kita belajar Kita rasa Begitu hebatnya Rasulullah SAW Diperkenalkan oleh Imam Qudaiyat Mudah-mudahan Bila kita mati Kita digunakan Gunakan terbaik Berkat Imam-imam besar Yang kita zarahi Dan terutama sekali berkat, berkat Nabi SAW Yang kita Pelajari Kelebihan baginda Daripada Ulama-ulama besar Di antaranya kitab yang Uh, yang saya sebutkan tadi dan pengarah yang kita akan ziarah atau beberapa minit yang akan datang. Allah wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, sikit uh, penjelasan terhadap uh, satu perkara yang di, diper, dipersoalkan tadi ini kita pergi ke kubur dan uh, ada kubur-kubur yang kedudukannya rata-rata uh, bengkok-bengkok Qiblat kot mana, dia talak kot mana Jadi untuk pengetahuan uh, dalam mazhab Imam Malik Dalam mazhab Maliki Menanam uh, mayat mengajak ke arah Qiblat itu hukumnya adalah sunat Mustahab Jadi sebaik-baiknya mengajak ke Qiblat Kalau tak mengajak kiblat Qiblat pun tak apa ini disebut dalam Muhtasar Khalil dan disebut dalam Risalah ee Vijay okay, Al-Qirwani wallah kita dah sampai jadi insya-Allah uh, boleh proses siap tertidur Ya saya tak pergi Helmi